Islam menjadikan semangat asabiyah kaum, bangsa, kemudian kabilah. Orang Islam jadi berpecah. Di zaman dulu, orang Islam bersaudara di atas dasar iman. Termasuklah imam-imam mazhab. Mereka bertelengkah dalam perkara cabang. Mereka bersatu dalam perkara rukun. Perkara rukun dan dasar, mereka bersatu. Dalam perkara cabang mereka berkhilaf. Dan mereka mengaji di antara satu sama lain. Dalam Islam bukan empat mazhab, puluh-puluh mazhab. Yang terkenal mazhab Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Sebelumnya ada mazhab-mazhab mazhab yang lain. Mazhab Sa'id bin Musayyab Mazhab Abu Sur Mazhab Sufyanus Tauri Mazhab Umar bin Abdul Aziz Ada mazhab dia sendiri mazhab Al Hasan Al Basri, mazhab Ibn Sirin. Cuma mazhab ini tidak dibukukan. Kerana zaman itu tak ada kertas. Bergantung dengan hafalan. Di zaman mutaakhir baru ada pembukuan. Zaman empat mazhab ini ada pembukuan, maka dibukukan. Di sana ada mazhab-mazhab lain yang berselerak dalam kitab-kitab tafsir. Bahkan asy Yusuf Al-Qardawi dalam menulis kitabnya bukan saya menyebut pak mazhab Syekh al ambil juga mazhab Syiah, Imamiyah dan Zaidiyah, ambil juga pendapat mazhab Ibadi dalam masalah fiqh dia. Ada masalah fiqh yang ada dalam mazhab kita, ada dalam mazhab dia. Masalah fiqh bukan masalah politik yang menimbulkan kekhilafan masalah khilafah yang saya sebut tadi. Ada masalah fiqh. Di hak kita kita agama. Bukan dalam kitab tafsir. Dalam kitab hadis, Dalam kitab-kitab peka. Kitab termasuk dalam syarah muhazzah. Kerana Imam Nawawi. Tak terikat. Dengan satu mazhab. Imam Syafi'i mengatakan. Sekiranya ada hadis yang sahih. Itu mazhab aku. Walaupun itu bukan pendapat aku. Imam Malik mengatakan. Cakap aku boleh diterima dan boleh ditolak kecuali cakap mereka yang ada dalam kubur ini iaitu lah Nabi SAW orang yang ada dalam kubur ini Abu Hanifah mengatakan demikian ulama-ulama mazhab berguru di antara satu sama lain Imam Syafi'i belajar mengaji dengan Imam Malik Imam Mazhab Maliki dan mengaji dengan Imam Muhammad bin Hasan al syaibani salah seorang murid Abu Hanifah dia tak sempat dengan Abu Hanifah mengaji dengan murid Abu Hanifah Imam Ahmad bin Hanbal mengaji dengan Imam Syafi'i yang melahirkan mazhab Hanbali Imam Dawud Az-Zahiri mengaji dengan Imam Syafi'i Imam Nawawi yang bermazhab Syafi'i kadang-kadang dia pakai mazhab lain Imam Rafi'i begitu juga Muhammad bin Hasan Al-Syaibani dan Abu Yusuf kadang-kadang pendapat dia lain daripada mazhab Hanafi. Ini menunjukkan bagaimana ulama-ulama ini berukhuwah. Di antara satu sama lain. Bila Imam Syafi'i pergi ke Iraq untuk mengaji dengan Imam Muhammad bin Atan Syaibani. Imam Syafi'i semak subuh tak baca kunut dan tak sujud sahwi. Padahalnya, Imam Syafi'i baca kunut subuh sunat ab'ad. Kalau tinggal kena sujud sahwi. Imam Syafi'i tak baca kunut dan tak sujud sahwi. Bila ditanya mengapa dia buat begitu mazhab dia kena baca kunut kena sujud sawi siapa kata menghormati Abu Hanifah menghormati Abu Hanifah dan inilah ulama-ulama kita semayang di Masjid Mekah dan Masjid Madinah imamnya tak baca bismillah bismillahnya wajib dalam mazhab Syafi'i tak baca bismillah tak so sah semayang dia baca pelahan mana tahu dengar dia baca tak dengar ini kerana menghormati mazhab Ulama-ulama berguru. Di zaman muta orang Islam berbalah. Menjadikan melhak sebagai satu agama. Timurnya aliran wahabi. Aliran salafi. Aliran khalafi. Aliran macam-macam. Berbalah di antara satu sama lain. Berbalah dalam perkara sunat. Berbalah dalam perkara cabang. Perkara asas. Mereka tak pejuang untuk tegakkan. Pernah berlaku di alam Melayu ni. Balah pasang geduk Geduk ataupun beduk Ataupun gelang raya Untuk mengisytiharkan waktu semayang. Ada kalangan mengatakan Oleh kerana nak mengumumkan waktu semayang Orang jauh tak dengar Masa tak ada mikrofon Gunakan beduk Satu puak mengatakan Beduk ni tak ada Ramai Rasulullah Ini bid'ah Mereka yang kata bid'ah Curi beduk waktu malam Peranyut ke laut bergaduh pasal bedu negeri orang putih jajah. negeri orang putih jajah. berbalah pada semua tarawih terawih 8 rakaat, 20 rakaat semua mazhab mengatakan boleh 8, boleh 20 bahkan ada mazhab mengatakan nak hentak 80 pun boleh kalau rasa rajin sangat tak jadi salah bertengkar ulama-ulama mazhab tidak berbalah mereka berhujah tetapi mereka tidak berkelahi. Berkasih sayang di antara satu sama lain. Sekarang ada satu ajin dia barat. Untuk menghalang orang Islam bangkit semula. Di antaranya menghapuskan ajaran politik dalam Islam. Di antaranya menimbulkan masalah-masalah khilaf di kalangan orang Islam. Supaya orang Islam berkelahi. Berkelahi pada tahiyat. Syafi'i kata asyhadu alla ilaha illallah sekali gerak jari. Hanafi kata tak payah begitu saja. Hambali kata asyhadu alla ilaha illallah bergerak sampai akhir. Bergerak. Berlaku di negeri yang banyak mazhab. Macam India mesti dia banyak mazhab. Tempat kita ni tak banyak. Orang Syafi'i semayang di Masjid Hanafi. Baca tahiyat asyhadu alla ilallah yang Hanafi geram tengok gerak jari pegang jari lepas pegan, jari. Peh, jari berkelahi dalam masjid pasal gerak jari saja ini masalah korok masalah cabang Allah Ta'ala mengatakan innamal mu'minuna ikhwah sesungguhnya orang yang beriman itu bersaudara manik tahada asraba falahu ajran wa manik tahada fa'akta falahu ajran wahid sesiapa yang beristihak dia betul dapat dua pahala siapa yang beristihak dia salah dapat satu pahala. Zaman penjajah dulu berlaku dalam pas. Dalam pas ni ada kaum tua, ada kaum muda. Kaum tua yang kuat berpegang dengan mazhab Syafi'i. Kaum muda ni yang ikut suka mazhab mana-mana. Dalam pas ini ada berlaku perdebatan. Tiba masalah khilaf. Bewok boleh makan ke tak? Pasal bewok. Ada orang kata bewok ni haram. Ada orang kata bewok ni macam kok. Berbahas pasal bewok. Di kalangan orang pah masa itu. Ustaz Bakar Hamzah kata, ikan kembung banyak lagi. Ustaz Bakar Hamzah kata. Tak sabar pasal bewok lah, ikan kembung banyak lagi. Maka ikan kembung dulu. Bertengkar pasal bewok. Ini masalah. Allah Ta'ala mengatakan, Innamal mubinuna ikhwah. Sesungguhnya orang yang beriman itu bersaudara. Fa aslihu bayna akhawaikum. Perdamaikan di antara kedua saudara kamu. Perdamaikan. Imam Ahmad dipanggil oleh Imam Syar'i Syar'i kata, "Wahai Ahmad, betul ke awak kata orang tinggal sembahyang kafir?" Hambali mengatakan, "Orang tinggal sembahyang kafir." Man taraka as-salata muta'ammidan faqad kafara jihara barang siapa yang tinggal sembahyang dengan sengaja jadi kafir kerana ada hadis maka Muhammad kada tinggal sembahyang automatik jadi kafir Syafi'i dan mazhab yang lain kata tidak dosa besar kecuali dia mengatakan sembahyang tak wajib sembahyang yang orang buat hari ni ada rukuk, ada sujud itu tak betul sembahyang batin itu jadi kafir Dalilnya innallaha la yaghfiru an yushraka wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Ayat Quran mengatakan Allah Taala tidak mengampun dosa syirik dan Allah mengampun dosa yang lain daripada itu. Menandakan mereka yang mengerjakan dosa besar tak jadi kafir. Mereka meninggalkan semayang. Kalau kata semayang itu wajib, dia ya malah. Itu dosa besar. Jangan buat main, dosa besar. Imam Ahmad kata kafir. Syafiq tanya, nyawai Ahmad. Betul ke awak kata orang Cina yang kafir? Imam Ahmad kata ya. Siapa yang tanya bagaimana dia nak jadi Islam semula? Imam Ahmad kata mengucap dua kalimat syahadah. Siapa yang kata dia mengucap? Dia dah mengucap. Cuma dia tak semayang. Imam Ahmad kata dia semayang. Dia semayang jadi Islam. Siapa yang kata semayang dia tak sah kerana syarat semayang Islam. Ini masalah forum. Masalah cabang. Masalah talqin, dan masalah yang lain. Jangan berkelahi pasal itu. Cuma kita disuruh beramal dengan hadis yang sahih. Kalau berjumpa hadis yang sahih, ikut hadis yang sahih. Kalau hadis itu lemah, jangan pakai hadis yang lemah. Orang yang tahu hadis yang sahih, orang yang mengaji. Ada orang yang tak mengaji. Dia pakai begitu saja. Biarkan dia. Asal dia semayang sudah. Asal dia jadi orang Islam, tutup aurat sudah. Jangan bahas dengan dia. Orang ahli ilmu, dia bahas mana hadis sahih, mana tidak. Ini boleh. Ini batah-batah yang dijelaskan oleh syarak. Orang Islam bersedara. Fa'asliahu baina akhawaikum. Maka perdamaikan dia perdamaikan di antara dua saudara kamu yang bercelengkah. Sama ada dua orang ataupun dua puak. Wattakullaha la'allakum furhamun. Dan bertakwalah kamu kepada Allah. Supaya kamu mendapat rahmat daripadanya dengan kita bertakwa di antara takwa itu ialah menjalinkan hubungan berdasarkan kepada iman cukup untuk bahagian yang pertama wallahu alam jangan bersama kita akhir kuliah dengan berdoa Bismillahirrahmanirrahim